hari ini kita nak buat cucuk jagung versus udang. Cara orang tua-tua. Ha, Ira ni cara orang tua-tua sebab aku pun dah warga emas kan. So, apa kata hampa tengok apa yang Ira akan buat selepas ni. Let's go. Alright, first kali kita kena siang jagung lah. Jagung ni kena siang. Kalau Ira, kalau lebih sekali lalu je. Ira tak suka buat dua kali. Setengah orang dia suka buat dua kali. Kalau dua kali tu, dia punya jagung tu nipis. Ni sekali ni, kalau jagung tebal lah makan puas. Lepas kita potong jagung, kita bubuh gula kat atas jagung ni. Ira memang dari dulu Ira makan macam ni. Sebab tu jagung Ira tu dia jadi sweet-sweet. Sedap. Okay, Ira tumbuk dua labu bawang besar. Pasal apa Ira pakai bawang besar? Sebab bawang besar manis. Okay, so kita tumbuk lima. Macam tu lah, lima ke enam cabai hidup. Pasal apa cabai hidup? Cabai hidup manis juga. Dan dia tak pedas. Jadi kita pakai cabai hidup. Kalau suka pedas tu, kita pakai cabai melaka merah tu. Baru kena tambah ingat apa tu. Okey, untuk kita bancuh sukatan tepung, selalunya kalau Ira pakai 1 kilo tepung, lebih kurang 5 hingga 7 jantung apa ni, jantung jagung. Tetapi untuk hari ni kita pakai jantung jagung pula yang kecil-kecil. Jadi Ira tak pakai tepung tak sampai 1 kilo lah. Jadi you bubuh dulu tepung. Yang pertama bubuh dulu tepung. Okey, tak sampai 1 kilo. Okey, kita masukkan garam. Okey, kita masukkan bawang yang kita tumbuk tadi. Kita masukkan cabai hidup yang kita tumbuk tadi juga. Lepas tu kita masukkan ni udang. Udang kita bubuh macam tu. Kalau boleh sekok tu kekatlah 3 ke 4 ke. Okey. Lepas tu kacau. Sedikit ayam. Jangan kita banyak banyak sebab kita nak tahu dulu tepung kita tu ngam tak dengan ayam yang kita bubuh. Okey, so ini adalah resipi Tok Ira tau. Dia kalau buat cucuk ke apa ke, dia mestilah bubuh ayam kampung. Ayam kampung ambil aje bahagian jernih-jernih tu. Macam Ira bubuh je dalam tu jadi hangpa nampaklah macam putih. So kalau ayam kampung ni hangpa bubuh dalam gelas, hangpa kata kacau-kacau, hangpa tunggu dia keruh, hangpa ambil yang jernih dia. Sebab apa? Sebab rasa dia tu nanti bila hangpa tokok tu dia bunyi krak krak krak. Walaupun dalam tu cucuk jagung tapi luar tu dia rasa rangup dia tu lain. Nampak tak? Ira bancuh. Ni dah jadi dah ni. Jangan terlalu cair dan jangan terlalu pekat. Alright. Kalau nak cantikkan lagi color, hampa letakkan kunyit sedikit. Ini untuk mencantikkan color hampa punya cucuk jagung tadi. Dia jadi kuning merengau tu. Hello. Right, bila minyak dah panas tu, letak dulu tangan. Hampa kalau nak bagi cantik bulat-bulat hampa tu, hampa bagi tangan hampa basuh. Hampa ambil ni, kalau boleh ambil seketui ni, hampa pegang macam tu, hampa macam nak makan nasi je. Hampa bubuh kat tangan, lepas tu hampa tolak macam tu. Baru dia jadi bulat. Dia pun pakai tanya Kak Ira macam mana Kak Ira buat cuk jagung jadi bulat, cuk kodok jadi bulat. Kak Ira buat macam tu je. Kak Ira tak tengah, Kak Ira tolak macam Kak Ira makan nasi. Itu salah satu cara Ira buat cucuk jagung versi Alele by Ira Azira. Hai Ira, hai. Siapa sebelah Ira tu? Suami Ira lah. Alisha dah main dah, tapi kalau goreng-goreng cuk jagung ni Ira tak bagi Alisha main belakang. Takut macik. Takut minyak panas meletup lagi. Terayak lah darah aku. Macam sangat tau. Dia angkat lah. Wow, cukup pun boleh. Cucuk jagung kita dah siap. So, jangan lupa follow Instagram and Facebook Ira, okay? Seperti yang tertera di bawah. Jumpa lagi guys. Selamat tiba. PM, see ya. Wow, tu dia udang dia tu.